Assalamualaikum dan hai kepada semua penonton-penonton saya, Hashimi. Ya, hari ini saya nak buat video setelah lama sangat saya tak buat video. Adalah dalam setahun. Yalah sebab saya busy kerja. Okey, hari ini saya nak tunjukkan dekat orang semua satu mod yang saya baru je buat tadi. Yalah sebab bosan tempo kawalan pergerakan ni gimana, tak boleh apa tak boleh, kerja pun tak, jadi saya duduk rumah tak tahu nak buat apa, saya buat video ni. Okey, kepada semua penonton, saya nak bawa korang semua pergi kedai baju lah, kedai uniform lah kita panggil, kedai uniform menggunakan kereta mod PDRM Mitsubishi Evo yang saya buat sendiri juga. Tapi kalau korang cakap kenapa tak buat dekat GTA 5 kan, GTA 5, sebab satunya hari tu saya dah download, nak tunggu install punya lah lama, jadi saya malas. Jadi saya main GTA 4 lah, lagipun dia punya spek tak terlalu tinggi, saya punya PC boleh support. Itulah, saya pun tak tahu nak cakap apa. Jadi kita pergi ke kedai uniform. Okey. Okey guys, kita dah sampai kedai baju tu, kedai uniform. Nah, saya panggil kedai uniform je lah. Kita nak pakai vest PDRM yang patch yang saya buat sendiri. Assalamualaikum. Kak, beli baju eh? Beli vest. Okey, kita tengok kat mana saya letak patch baju tu. Sini ni kot. Try pakai jap. Betul. Macam. Boleh lah, saya just buat patch je. Saya buat texture. Okey, korang boleh download patch ni dekat bawah, tapi dengan syarat kau kena download dululah OpenIV untuk install patch ni. Okey, kalau korang tak tahu, kau just tengok trailer lah. Kita dah pakai face polis. Kita polis lah, jom kita pergi jalan-jalan dulu, buat rondaan. Pusing-pusing, tengok dulu kawalan pergerakan ni. Tapi tengok dekat bandar ni, orang masih berdegil juga, semua nak keluar. Okay, terhad sajalah, saja bergurau eh. Okay, kita pergi mana eh? Kita pergi sini lah. Ni ada pondok polis ni. Kita parking dulu sini. Geng. Eh, lama berdiri tu. Parking dulu, kacau dia kejap. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di lain video. Jangan lupa like, share dan subscribe macam YouTuber lain cakap. Kalau korang berminat dengan patch ni, korang boleh pergi ke bawah dan tekan link yang ada dekat bawah video ni. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.